Assalamualaikum uh, Hari ni aku nak ceritakan tentang Satu sistem uh, Amalan awal Kawalan pesir, pesisiran pantai laut Dan juga apa ni Sensor-sensor telemetri yang Kita boleh pasang Di seluruh Senanjung Malaysia Dan juga pantai Sabah Sarawak Okey Sebelum hmm. itu kita kena tahu berapa lebih kurang panjang apa ni pantai di Malaysia ni daripada sepanjang sepanjang apa ni uh, semenanjung Malaysia ni dan juga Sabah dan Sarawak. Kalau ikut kiraan saintifik dia lebih kurang lah plus minus 4,600 4,670 km lah. Lebih kurang plus minus lah. Gitu ya. So aku punya pandangan lah. Kan? Paling kurang kita kena ada pasang satu boya. Boya ni adalah satu alat terapung yang boleh digunakan untuk bagi amaran apa ni sensor. Mana kata kawasan tu ada batu karang ke ada terumbu ke ada kurang macam rumah api juga lah. Tapi tapi terapung dekat atas air. Okey. Boya ni pada aku boya ni kita boleh implementkan. Okey, sebelum kita nak cerita tentang boya tu berapa banyak boya ni aku nak ceritakan berapa banyak yang kita perlukan lebih kurang. Kita perlukan lebih kurang antara 468 boya. Kita ada 468 boya. Itu kalau kita letak 10 km setiap satu. Tapi kalau setengah-tengah tempat mungkin kita letak 5 km setiap satu gitu. Jadi dia dia punya radius dia kecil tapi aku lebih suka kalau dia lebih banyak apa ni macam apa tadi 5 km setiap satu. Kalau 5 km setiap satu maknanya kita perlu 800 800 920 66-12, 920, 930 apa boya seluruh Malaysia, lebih kurang seribu lah cerita dia. Kau bayangkan kita pasang boya, pasang telemetri apa yang kita ada dalam dia ialah boya tu pakai solar generatekan oleh solar solar tu charge bateri. Lah kita ada pasang bateri dalam dia. Jadi dia akan ada input cuaca, arah angin, apa ketinggian ombak, arus, lepas itu suhu apa ni suhu. Lepas itu kita boleh pasang minimal radar tau. Radar untuk drone. Contohnya kita boleh kesan. Maknanya kalau kita pasang dekat belah atas, kita boleh kesan drone. Mungkin kita setiap satu radar tu kita pasang sepuluh 10km punya radar kecil. Simple. Minimal punya radar. Kita boleh kesan drone dalam lingkungan 10km. Katalah kita letak tadi 5km aboya tu. Jadi kalau kita cover 10km, dia overlap dengan step satu. Jadi kita akan ada sepanjang sepanjang pantai kita ada barrier of drone. Contoh dia. Kan? kita boleh monitor drone atau apa-apa saja pesawat yang lalu dalam kawasan tu cerita jalan tapi untuk untuk ni kita kena sambungkan dengan sama ada kita kena sambungkan multiple connection sambungan dengan uh, internet 4G LTE ataupun 5G contoh dia kita sambungkan dengan IoT kita sambungkan dengan apa ni uh, wireless Ah ha, wireless apa ni? Tak kira salah wireless macam mana atau kita sambung dengan satellite gitu dia. Tapi yang pakai kabel semua wireless tu ni. Apa ni network gitu dia? Kita pasangkan semua guna mesh Maknanya setiap satu boya tu ada satu sensor. Dalam tu itu bahagian atas dia. Kita boleh kesan kita boleh kesan apa yang berlaku di sekitar perairan dalam 5 km tu. Tapi kalau di kita letak 5 km, dia punya kawasan dia punya liputan dia adalah 10 km. Maknanya dia overlap overlap setiap satu kan. Jadi kita ada barrier macam aku cakap tadi sepanjang lepas Jadi dekat atas perairan kita nampak daripada aku punya pandangan daripada pantai ke Boya tu mesti sekurang-kurangnya 5 km atau 10 km. Dalam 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 kita punya kita punya boundary of kita punya perairan punya boundary lah itu dia kan. Mungkin ikut kasar, apa ni ikut dasar kadar air surut lah warna dia punya gigi air dia tu lah, dan kita kira berapa banyak dan kita pasang kita pasang seluruh Malaysia, Semenanjung, Sabah, Sarawak. Jadi untuk itu kita dapat kesan kapal, kita dapat kesan apa saja yang berlaku di permukaan air. jadi, Kau faham tak? Jadi jadi dengan cara itu kita boleh set, kita boleh kesan, kita boleh nampak, kita boleh pantau. Jadi kalau kita ada apa-apa berlaku sebagainya, kita boleh hantar drone. Kan, lepas tu kita boleh hantar pasukan khas taktikal sama ada dia pakai jet ski ke yang macam aku cakap semalam Evo jet tu ke atau apa saja dan ha, yang yang kita boleh selantau untuk untuk memantau kawasan tu cerita dia. Di bahagian-bahagian sensor di bawah air pula. Ha, ini aku cerita ke atas ni tu Atas bahagian atas boya kita ada buat macam-macam, kita ada sensor lampu isyarat keselamatan. Lepas itu apa-apa sajalah cerita dia. Fasiliti yang kita boleh tambah dekat situ. Tapi di bahagian bawah kita tambahkan dengan sonar. Jadi kita boleh kesan oh ada kapal selam lalu. Apa salam siapa yang lalu kat sini? Siapa punya je tadi Ah kita boleh kesan apa saja yang berlaku dia bawa air. Kita pasang macam-macam jenis sensor. Jadi kita boleh dapat detect. Bayangkan kalau kita letak dia 5 km di hadapan daripada pantai. Contohnya 5 km daripada pantai. Daripada daripada basic pantai tu kita ada 5 km. Lepas tu dia cover 5 km pula lepas tu dia dalam patutnya 5 km tapi dia punya cover lagi 10 km. Kau bayang ke? kita ada 15 km jarak dia. Kita cover. Kan? Maknanya kita dah tahu apa yang akan berlaku 15 km sebelum masuk dalam boundary perairan kita. Masuk dalam boundary perairan kita. Sepanjang Selat Melaka sepanjang tu jadi kita boleh detect kapal selam China ke kapal selam Singapura ke kapal selam si, apa ya, Ta Thailand ke kapal selam Singapura apa ni uh, Indonesia ke dan apa saja yang berlaku pada bawah air dan atas air. Dan ini adalah kepentingan untuk keselamatan lah. Sebenarnya kalau nak, nak tahu lah cerita dia. Pada tahun 1996-1997, aku telah submit satu blueprint, satu kertas cadangan, satu apa ni, proposal kepada Jabatan Laut, apa ni, MIMOS dan banyaklah Jabatan Kerajaan. Tapi sampai hari ini senyap. Sedangkan aku mencadangkan teknologi masa, pada masa itu teknologi untuk buat satu vote boya yang betul-betul canggih macam itu lebih kurang dalam 20 ribu satu biji. Memang mahal cerita dia. Tapi itu zaman dulu. Zaman dulu komponen teknologi barang mahal cerita dia. Tapi dengan sekarang aku jamin kita boleh bangunkan satu boya yang canggih macam itu kurang daripada itu. Kalau betul-betul kita buat sendiri. Dan kalau kita apa ni upah orang lain atau beli daripada orang lain Mungkin kita jadi mahal Kita ada pakar Pakar oceanografi kita Kita ada pakar aeronautik kita Kita ada pakar uh, Apa ni Macam-macam Kita ada elektronik Jadi kita boleh implement Panggil semua duduk satu Duduk satu kira macam satu ofis Kita kumpul semua pakar-pakar ni Kita duduk kita bangunkan in-house kumpul Dengan dana kerajaan di bawah dana uh, dana pembangunan di bawah uh, Kementerian Pertahanan apa ni kita letak dia bawah Jabatan Laut kita letak dia bawah apa lagi custom dana custom jadi kita ada banyak dana-dana ni kita boleh gembling duduk sekali, duduk bangun sekali dia bangunkan sekali dua boya boya ni yang kita letak di sepanjang tu jadi setiap satu boya ni cerita dia aku punya pandangan setiap satu boya ni bukan setakat ada sensor saja cerita dia kan kita pasang kamera di day and night punya kamera kan jadi bila kita perlu kita on gunakan kuasa apa ni lepas tu ada 360 punya kamera yang boleh on light apa ni recorded setiap masa macam tu dia kita pasang kamera jadi bila ada kita katalah katalah salah satu daripada boya tu mengesan ada satu apa benda bawah permukaan laut contoh dia apa kapal selam kapal-kapal lalu kan kita boleh hantar drone kita boleh hantar apa-apa untuk memantau tengok apa benda dia sebenarnya kan kalau kalau kita perlu perlu bagi amaran ke apa ke boleh buat apa saja ini untuk keselamatan Malaysia pada masa akan datang bukan masa akan datang masa ini dan masa akan datang dia dia aku jamin perang akan datang adalah datang, datang kalau untuk menyerang Malaysia ni semua datang daripada laut datang daripada darat kena melalui dari Indonesia Indonesia tadi susah sikit atau Thailand susah sikit atau Singapura Whichever kalau Singapura kita ada boundary dia dia. Thailand kita ada boundary dia. Tak, apa ni Indonesia dekat Sabah Sarawak tu kita ada boundary dia tak ada masalah itu tapi kita punya ancaman terbesar adalah daripada laut kata dia jadi kalau kita pasang boya sistem boya ini sistem keamanan awal sistem keselamatan sistem pemantauan sistem apa saja yang kita boleh implement kepada sistem-sistem ni kata dia kita boleh jadi bila kita tahu ada orang tempered dekat situ tak bagi nampak ialah boya-boya itu adalah bukan bukan boya biasa -bias, apa ni bukan boya Boya pemantauan sebagainya ni Kita bagi nampakkan dia macam boya saintifik Kita taruh letaklah logo Mimos ke uh, Apa ni macam-macam Mosti ke tak kisahlah Lepas tu tak, apa, taruh bendera Lepas tu tak, bagi tahu saintifik Apparatus ke apa sebagainya Kita letak sepanjang-panjang Malaysia Itu dia dan kita tak umumkan benda tu pada awam. Kita hanya untuk kegunaan kita. Kita ada buat uh, tiga atau atau sebab, pada pandangan aku lah. Pantai Timur Utara, Pantai Timur Selatan, Pantai Barat Utara, Pantai Barat Selatan. Okey. Lepas itu Sabah dan Sarawak. Kita perlukan dalam 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 7 stesen untuk, 7 stesen untuk pemantauan. Untuk monitor 24 jam. Lepas tu semua stesen-stesen ini akan salurkan maklumat kepada pusat, pusat kawalan, pusat arahan, pusat command center di, dekat KL tu tu dia. Atau tak kisahlah kita buat dekat tempat lain tu tu dia. Yang itu yang akan menentukan sama ada kita nak perlu tengok, kita nak perlu pantau, kita nak perlu buat preemptif ke apa Tak kisahlah cerita dia. Ini pandangan aku cerita dia. Kalau dalam dari segi teknologi peperangan cerita dia, kan kalau kau nak tahu cerita dia, Aku dah, dah lama dah cukup risau dengan kita sebab kita ni mostly dia perairan. Perairan ni mudah sangat kalau orang nak menyusup masuk atau kita dengan benda ni kita boleh mengelakkan penyeludupan. Kita boleh, tak kisah penyeludupan senjata, penyeludupan apa saja jenis penyelupan orang ke apa saja kita boleh buat pantau benda tu lepas tu di macam aku cakap tadi dengan adanya sistem boya ini kita kena bangunkan juga sistem drone drone pemantauan yang boleh terbang sentiasa terbang maknanya bukan saja bila-bila bila ada ada apa ni bila ada alert baru kita nak terbang tak kita ada kita ada beberapa drone yang terbang sentiasa lepas tu tapi drone yang yang kita apa deploy bila perlu tu pun ada juga cerita dia. Maknanya pemantauan kita adalah 24 jam. Kita mesti ada drone tak kisahlah apa brand pun cerita dia atau kita bangunkan sendiri yang boleh terbang 26 jam ke atau 32 jam ke ada memang ada drone macam tu. Bayrakta pun 22 jam cerita dia. Kita boleh bangunkan drone-drone sistem pemantauan ini. Jadi kita boleh pantau the whole perairan kita. Jadi kita tak perlu lah keluarkan jet. Kalau jet ni kita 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 akan scramble kan bila perlu saja cerita dia. Nampak tak? Kita ada jet pejuang kita semua yang akan scramble bila perlu cerita. Tak kira daripada Labuan ke daripada Kuantan ke daripada mana pun sekalipun pun batu ke dia. Jadi kita dapat kurangkan cost maintenance. Kita running drone ha, 100% drone cerita dia. Lepas tu kita kena ada satu drone dipanggil unmanned water based apa drone cerita dia. Macam vessel dia cerita dia. Unmanned unmanned vessel cerita dia. Maknanya kita sediakan drone, boat-boat jenis ni. Boleh, boleh dikawal pakai satelit, pakai apa ni, telemetri, pakai apa saja teknologi dia. Kita boleh gunakan drone itu untuk memantau. Kita hantar drone bom-bom kecil, untuk yang macam jet ski punya konsep ke apa, apa Kita pergi. Jadi di, kita dapat jimat, kita hantar drone dulu. Lepas tu, ya, macam, macam tadi, bila kita dapat pemantauan the whole perairan kita, jadi kita dapat security kita, keselamatan kita. Perang akan datang, semuanya dia orang akan gunakan benda-benda kecil drone seperti dia. tak pakai-pakai bom besar, bomba-bomba semua ni. Kau tahu tak untuk pengetahuan kau lah kan. Sistem radar yang kita ada daripada Marconi ke tak kisahlah apa brand sekalipun daripada Perancis ke apa kita kita ada satu yang yang dibuat daripada Afrika Selatan ke atau Amerika yang bagi Amerika bagi dekat yang dekat letak kat labuan juga. Kita ada radar-radar tu boleh mengesan sehingga sejauh 400 lebih kilometer. Cerita. ada. Jadi kita boleh pantau tapi bila katalah kita ada pasang dekat terumbu-terumbu tadi boya-boya macam ni ni. Oh aku jaga bagus. Kita kesal lebih awal. Kita ada kita panggil network of apa ni sensor dia kata dia. Network of sensor yang ada di seluruh Malaysia. Kita boleh pantau apa yang berlaku Kata dia Support by sec, apa ni radar tu tadi je Kau bayangkan kita dia panggil apa ni apa seamless lah. apa dia, dia, symbiosis apa ni dia ada satu layer keselamatan, satu layer lagi, satu layer multiple layer keselamatan dia tu dia. Kan? Jadi ini yang bagus itu dia. Aku aku nampak kalau untuk untuk menjamin keselamatan tak kisah dari segi apa sekalipun negara kita kita kena tu invest benda situ. Kan? Tidak benda-benda lain pembangunan-pembangunan lain aku tak petikaikan kalau investment tak, kisah daripada hydro ke apa ke infrastructure. Tapi dari segi sistem keselamatan ni memang patut kita implementkan. Itu dia aku sebab aku dah buat aku dah bagi paper benda ni. Sebab aku pernah juga bagi paper satu paper yang pernah submit uh, atau apa request for proposal RFP oleh oleh Kementerian Pertahanan dulu untuk C 4 SIR cerita dia. Ha, aku bagi. Tapi yang menang adalah apa yang yang, yang katanya dapat tender tu dapat dan sebagainya dana daripada lebihkan kurang 400 juta ke apa? 400 juta ke? Ah, ha, kata siapa? Sapura. Tapi sampai sekarang tak siap-siap si -siap POSR. SIR yang dia orang cadangan tu. Sampai hari ni tak siap-siap. Walhal kalau aku punya sistem 20 tahun sudah siap ni siap, dia. Sebab aku punya support aku punya solution lah in house buat sendiri je dia. Tak perlu invest, tak perlu ambil beli-beli yang motor apa ni yang Sapura ni bagak bawa idea daripada daripada Poland lah, daripada Australia lah Sebagai-bagai Tapi tak sampai sekarang tak siap-siap lagi. Kau bayangkan? Eh? Yang ini aku bagi calangan dulu ialah Boya ni tahun 1996 97. Lebih kurang masa itulah dia Tapi sampai hari ni pun pekak buat pekak eh, Kementerian Pertahanan. Kementerian Pertahanan ke apa ni agensi-agensi kait -agensi, apa ni kerajaan yang berkaitan mesti ke apa semua. Senyap sampai hari ni. Berapa banyak paper aku yang aku bagi. Berapa banyak paper yang aku bagi kat aku terjemahkan, aku present, aku semua tu. Tapi apa hasilnya? To death ear Pekak buat bala kan projek-projek bodoh dia cadang kau oleh kroni-kroni menteri ke apa sebagainya jalan lepas tu sangkut cerita kan macam mana cakap kau fikirlah aku pengadang nyampah boleh cerita tapi yang ini aku cadangkan ini adalah cara terbaik sekali untuk kita kita kukuhkan pertahanan negara kita benda pertama dalam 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 mindset aku ialah pertahanan negara perlu dikukuhkan, perlu kuatkan, perlu kita buat sebelum orang masuk. Preemptive je tera. Kan? Jangan tunggu dah orang dah masuk je dia. Kan? Orang kata sebelum kemalangan baik elak kan. Jangan dah ada kemalangan baru nak claim insurans dia. Itu bodoh namanya je dia. Kan? Tapi tak apalah. Nah, ni cadangan aku. Terpulang kau orang. Kau fikir-fikir. Aku harap kau orang ulas, kau orang komen, kau orang tu. Cuba kalau korang apa tolong-tolong aku viralkan cerita ni, ses, apa ni tolong aku sharekan apa post ni video ni cerita dia. Aku harap terima kasih lah cerita dia. Supaya boleh terbuka mindset mindset pegawai-pegawai atasan dalam Kementerian Pertahanan, dalam dalam ATM, dalam dalam apa saja, dalam Navy ke apa ke dalam Mosti, dalam agensi apa lagi. Ha uh, ke apa bagainya. Tolong tengok balik paper-paper lama aku tu. Kalau jumpalah balik ada simpan atau dah buang cerita dia. Please lah contoh macam case set apa spaceport dulu pun aku rasa dah kena buang dia dia. Aku punya proposal. Lelah dia pun nak buat juga dekat dengan nasi. Kah, memang lawak tu lah, dah aku dah pro, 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 bagi proposal tu lama lah. Masa dulu dia orang cadangkan proposal apa? Untuk spaceport dekat Banting, dekat Lumut, dekat Sarawak gitu dia. Memang tempat-tempat tu tak logik pun kalau nak bangun kan gitu dia. Ha, apa dia orang buanglah gitu dia. Nanti aku akan bagi lagi banyak lagi proposal gitu dia. Tapi aku harap proposal ni kali ni menjadi yang nampak. Benda idea ni cerita dia tolong. Tolong bangunkan. Kalau kita buat sendiri, aku jamin boya tu kita boleh buat dalam kos sampai pun RM15,000. Boya tu dibangunkan dengan body dia tu. Apa? Kita pakai komposit je. Fiberglass glass, apa sebagainya. Dia, tak apa. Tapi barang dalam ni. Teknologi barang dalam ni. Kita ada pakai elektronik. Kita ada macam-macam benda. Kita boleh buat sensor sendiri. Banyak. kita, kita semua boleh buat. Bukan tak boleh buat. Kita ada sumber dalaman. Kita ada pakar-pakar dalaman. Kita ada engineer-engineer yang bagus. Kita dia. So, apa guna ni dia Kita ada banyak IPD, tapi kita akan bodoh lagi ni dia Kan? Fastrat kita, kita ada Uzmasat, Razasat, Measat, apa macam-macam sat tu macam. Cerita dia. Ha. Itu pun boleh kita boleh implementkan cerita dia. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.